أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala pertama sekali alhamdulillah syukur malam ni kita dapat sama-sama meneruskan pengajian bulanan kita ini tuan-tuan dan yang kedua saya minta maaf banyak-banyak lewat malam ni sebab tadi yang pertama hujan lebat tuan-tuan ni lebat yang teramat sangat di Sungai Petani ni kira kereta boleh bawa tak dekat 40 km sejam nak abak kereta lebat, tak nampak kenderaan di depan. Dan tu pun dah tujuh dua puluh dah duk tahun tu. Saya duk kata perasaan berkedak dah buat kuliah benda ni. Lepas tu dia jam. Lepas dia hujan, dia jam. Saya rasa orang kita ni dia terkejut dengan hujan. Selama tak hujan, duk hangat, nah, terkejut hujan ni. Sini hujan pergi awal, Ustaz. Lebih kurang sebelum marik juga Lebat juga lah. Tengok ayak pun duduk naik dah. Alhamdulillah lah. Mudah-mudahan hujan ini menjadi barakah kepada kita semua insya Allah Dan mudah-mudahan kita doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Agar berterusan lah hujan ni tuan-tuan. Hangat yang teramat-amat sangat dah ni. Bila hujan ini Alhamdulillah membasahi bumi membasahi tumbuh-tumbuhan dan juga kita nak menyambut Ramadan ni kita harap dalam keadaan hujan tak apa lagi daripada terik ini tuan-tuan ni. Nah bukan takut hak ah, tuan-tuan duk dengar hak ah, duk mengajar ni pun takut tengah tazkirah Zuhur tu minum tuan-tuan. Dengan terik ingat tahun ni pula dia buat tazkirah Zuhur. Dia tak buat malam dia buat Zuhur. Takut-takut minum tengah tazkirah. Jadi kita nak sambung pengajian kita-kita tentang jangan risaulah lah tentang ni. Mula lewat tak apa, nyanyi berhenti awal. Saya bukan jenis mula lewat, berhenti lewat. Tak, saya kira time berhenti tu. Lebih kurang dalam 9 suku 9.20 kita berhenti lagi insyaAllah. Kita sambung kitab kita pada hadis yang ke-8. Bismillahirrahmanirrahim. Mengerjakan sujud tilawah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Qala Rasulullah wasallam. اذا قرأ ابن ادم اذا قرأ ابن ادم السجدة فسجد اعتزل يعني الشيطان يبكي يقول يا ويله امر ابن ادم بالسجود فسجد فله الجنة وامرت بالسجود فابيت Faliyan naru kama kamakal hadis sahih Riwayat Imam Muslim Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata apa dia apabila manusia membaca ayat yang disunatkan sujud tilawah bila mana kita baca Al-Quran kita baca Al-Quran dalam Al-Quran dia ada ayat-ayat yang disunatkan kita ni sujud tilawah. Dia ada dia buat tiang lagu tu, betul dia ada kubah. Ha, lagu tu dia punya tanda dia tu. Dia punya tanda kubah, tiang punya lagu tu. Kita disunatkan sujud tilawah. Bila mana manusia ni membaca Al-Quran. Yang pertama baca Al-Quran. Baca Al-Quran ni mula sampai kepada ayat yang disunatkan dia ni sujud sajdah. Ataupun sujud tilawah, lalu mereka sujud. Syaitan akan lari menyendiri dan menangis. Bila sampai tang ayat sujud tilawah, dia pun sujud tilawah. Bila dia sujud tilawah, pada masa tu kata Nabi, syaitan ni akan lari menyendiri dan menangis. Syaitan ni lari menyendiri dalam keadaan duk teriak. Lalu syaitan berkata Alangkah celakanya Manusia disuruh sujud Lalu mereka melakukannya Maka mereka akan mendapatkan syurga Syaitan kata Manusia ni bila dia baca ayat Al-Quran Diperintahkan kepada mereka sujud Lalu mereka sujud Maka syurga adalah untuk mereka Aku pernah disuruh sujud Tetapi aku enggan Kata setan, dulu ni aku diperintahkan sujud, aku enggan. Maka aku mendapatkan neraka. An Aisyah taqalat. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi sujudil Qur'an bil lail sajada wajhiya lil ladzi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin akhrajahu alhakim daripada aisyah radhiyallahu anha berkata adalah rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu membaca doa ini dalam sujud tilawah pada waktu malam kata sayyidatina aisyah radhiyallahu anha dia kata nabi ini Ketika mana dia baca Al-Quran sampai tang sujud tilawah. Dan Nabi duk baca di waktu malam. Sampai tang tu Nabi akan baca apa dia? Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Muka ku telah sujud kepada Tuhan yang menciptakannya. Yang membelah pendengarannya Dan penglihatannya dengan daya dan kekuatannya maha suci Allah sebaik-baik pencipta keterangan di dalam Al-Quran terdapat 14 tempat sujud tilawah ini poin yang pertama ambil dalam Al-Quran daripada Alhamdulillahi sampai minal jinnati wal nas ada berapa ayat ada berapa tempat yang kita disunatkan sujud tilawah ada 14 ha, boleh yang tu pun jadi lah ya. lena nak lena boleh lena lah jangan duduk dengar banyak sangat tentang ni segi apa pun tak ingat ada beberapa tempat dalam Al-Quran yang kita sunat untuk sujud tilawah Pak Long ada lebih kurang 14 tempat sujud tilawah disunatkan kepada siapa? kepada pembaca Al-Quran sujud tilawah ni disunatkan kepada siapa yang sujud kepada orang yang membaca Al-Quran. Satu, pendengarnya dan orang yang terdengar bacaan itu Mustami' Yang pertama, hukum sunat ni, hukum dia apa dia? Sunat. Sunat ni makna apa dia? Buat dapat pahala, tinggal rugi. Tu makna sunat. Buat hang dapat pahala. Mau hang tinggal, hang rugi. Ni yang kata sunat. Sunat ni kepada siapa dia? Yang pertama orang yang membaca Al-Quran. Yang kedua, sunat kepada siapa dia? Kepada orang yang mendengar. Contoh, saya nak Bulan Ramadhan ni ada Tadarus. Alakah Tadarus. Kita tak baca, kita duduk. Nak baca apa, kita pun ikhara' baru ikhara' enam. Ikhara' enam baru. Nak baca Quran ni tak boleh, belagak boleh lah. Iqra enam ataupun tidak tidak Iqra tamat ba a, ba a, ba bi bu baru baca tu nak baca Quran ke dak dapat long eh, duduk kok jauh-jauh kok belakang tu duk dengar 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 sampai tang ayat sujud tilawah kita pun tak tengok kita tak tahu kata tu ayat sujud tilawah tengok-tengok lepas tu baga dak beralih menghadap arah kiblat baga sujud kita pun sunat ni yang kita duk dengar yang ketiga, orang yang terdengar bacaan tu juga sunat untuk sujud tilawah. Hukum mengerjakannya adalah sunat bukan wajib. Sayyidina Umar pernah menyampaikan khutbah. Sayyidina Umar pernah menyampaikan khutbah Jumaat dengan membaca surah An-Nahl sampai kepada ayat yang dituntut melakukan sujud tilawah. Beliau turun daripada mimbar dan melakukan sujud para hadirin yang mendengar khutbah juga sujud bersamanya Sayyidina Umar nak abak kata dia punya petu tengah duk baca khutbah ni sampai dekat ayat yang disunatkan kita sujud tilawah Sayyidina Umar turun daripada membar sujud bila dia buat lagu tu yang duk dengar tu yang duk tengok tu pun semua pakai sujud belakang Kemudian pada Jumaat yang berikutnya, minggu depan, beliau membaca lagi ayat itu. Dia baca ayat yang sama. Dan hadirin pun bersiap sedia untuk sujud. Hak lain pun dengar-dengar lagu tu bakal duduk pembetul. Ha, dia berkata, minggu lepas dia sujud dah. Minggu ni ayat tu tak dia turun sujud, kita sujud. Sayyidina Ammar berkata, Bila semua pakat duduk bersedia nak sujud, Sayyidina Ammar kata, Wahai manusia, Sesungguhnya kita melalui ayat sujud tilawah. Siapa yang sujud maka tindakannya tepat kata Sayyidina Umar. Sayyidina Umar abang kepada orang hadir dengar khutbah tu dia kata pada dia, "Ni aku nak abang gampa, la ni kita baca ayat ni, kita sampai kepada ayat sujud tilawah. Siapa yang sujud tindakan dia betul." kata Sayyidina Umar. Sesiapa yang tidak sujud maka tiada dosa atasnya tapi bagi siapa yang tak sujud bagi siapa yang tak sujud tak ada dosa untuk dia lalu Umar radhiyallahu an tidak melakukan sujud tilawah minggu tu Sayyidina Umar tak buat pun sujud tilawah dia abang dah siapa yang sujud tindakan dia tepat siapa yang tak sujud tak berdosa tapi aku tak sujud ayo dia tak sujud Tujuan kita melakukan sujud tilawah adalah kerana dua perkara. Sebab apa yang kita buat sujud tilawah? Sebab dua benda. Pertama, supaya kita tidak termasuk di dalam golongan yang dikeji oleh Allah melalui firman-Nya dalam surah Al-Insyiqaq ayat 21. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa idza quri'a 'alaihimul qur'anu la yasjudun. Apabila dibacakan Al-Quran kepada mereka, mereka tidak mau taat dan tidak mau sujud. Ha tu, dia ada tanda tu, tanda tu tanda sujud tilawah. Siapa yang baca Al-Quran dia tak mau sujud. Yang ni yang kita tak mau tergolong dalam golongan yang pertama ni. Kedua, supaya syaitan melarikan diri, sedih dan menangis dan dengan sujud yang kita lakukan syaitan kesal dengan tindakannya sombong terhadap Nabi Adam AS. Sesungguhnya, kekesalan dan penyesalan syaitan itu sudah tidak berguna lagi. Itu tujuan yang kedua. Baik. Kita nak sujud ni lagu mana Pak Long? Kita nak sujud. Cara dia lagu mana dia nak sujud? Disyaratkan kepada orang yang ingin melakukan sujud tilawah. Semua perkara yang disyaratkan di dalam salat. Sama. Tuan-tuan nak sujud tilawah. Perbuatannya semua seperti mana yang disyaratkan kepada kita waktu kita nak semayang. Iaitu apa dia? Contoh, suci daripada najis. Yang kedua, dalam keadaan beruduk. Yang ketiga, dalam keadaan menutup aurat. Yang keempat, mengadap kiblat. Kaifiatnya, takbir berserta niat sujud tilawah. Sujud kemudian duduk dan memberi salam. Di dalam su, du, sujud itu disunatkan membaca doa seperti yang diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha tadi. Nah baik. Yang kesembilan, hak ni yang kita nak ambil berat sikit tuan-tuan ni pasal kita nak buat minggu depan. Apa dia berpuasa? Kita nak puasa dah tuan-tuan oi. -tuan. Sedak Pak Long oi, eh. minggu depan nak puasa dah. Hari apa tak? Kalau ikut-ikut jadual hari apa? Selasa nak. No? Ah, ha, hari Selasa. Sedap ke tak ni? Ha, Pak Long. Hak period tahun lepas tu. Ganti tak lagi? Dia balik-balik rumah, dia tengok bini dia duduk atas agak-agak depan pintu peti ayah. Depan pintu peti ayah, bini ni pun. Dia punya talam tu duduk dalam peti ayah. cedok guna cemca tu kat luar. Dia balik-balik, dia tengok bini dia duduk makan agak-agak. Dia kata, hantar pusat. Bini dia kata, cuti ya bang. Dia kata aku lagu ni laku dengan hang ni sayang ni Allah Taala saja tahu dia kata. Lah hang puasa aku pun puasa, hang, hang pun tak puasa aku pun tak puasa dia kata. Senang nanti kita nak ganti sama-sama. Tutuh makan, diganti tak lagi belum. Ni nak puasa dah minggu depan ni. Mai kita tengok hadis tentang puasa tuan-tuan. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam silakan azan dulu. Silakan azan dulu. log. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung satu tajuk lagi tuan-tuan habis -tuan, bab puasa ni kita berhenti ya. Dah Boleh. Tuan-tuan dengar-dengar azan nampak je nak mati je. Ya. ya. bukan nak pergi mana, relax. Ya. Saya pun kan larat kan nak ngajak lama-lama tuan-tuan ni. Tuan-tuan ada kira tuan-tuan tak nak dengar uh, kuliah lama-lama, tuan -lama. ingat ustaz pun larat nak ngajak lama-lama. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار سبعين خريفا أو كما قال متفق عليه أرتينا دعيب أبو سعيد رضي الله عنه بركته. أبو سعيد بركته رسول الله صلى الله عليه وسلم برسابده Tidaklah seorang hamba berpuasa pada jalan Allah nabi kata kita ni berpuasa tuan-tuan ni macam bulan depan minggu depan kita nak besar Ramadan kita puasa ni tujuan kita apa dia tak ada tujuan lain kerana Allah Subhanahu wa taala nabi kata tidaklah seseorang hamba berpuasa pada jalan Allah melainkan Allah akan menjauhkan mukanya daripada api neraka sejauh 70 tahun. Tu dia tuan-tuan ni. Siapa yang berpuasa kerana Allah, sebab tu minggu depan nak puasa ni kenapa dia patut? Kerana Allah, ibadah yang orang tak tahu. Sebab tu ibadah puasa ni ibadah yang orang tak tahu. Kita baca Quran, orang dengar balong oi, orang tahu kata kita duk baca Quran. Dia duk buat apa tu hujung tu? Dia duk baca Quran. Dia ambil Quran innal ladzina kafaru sawaa'un 'alaihim a anzartum. Orang tahu dia duk baca Quran. Tentang semayang, orang tahu tak tentang semayang? Lagi tahu. Tambah mai semayang berjemaah. Lagi orang tahu. Ah, oh, aku duduk mayang tak dia duduk ujung tu satu stop tu dia duduk ujung Orang tahu kata Pak Long semayak. Pak Long pergi buat kerja haji dengan Umrah. Orang tahu tak agak-agak. Lagi tahu Pak Long. Woy, siap buat pengumuman di masjid. Ajak orang pergi baca ayat yasin di rumah. Tuan-tuan. Ha, Abang Din kita ni minta kepada tuan-tuan yang berkelapangan pada tengah hari ni. Untuk hadir ke rumah dia lah. Lepas Jumaat ni. Dia nak buat baca ayat yasin. Insya Allah. Minggu depan dia nak berangkat untuk menunaikan ibadah haji. Semua tahu. Tuan-tuan bermain minta maaf pergi haji. Ustaz kata kita ni nak pergi Mekah ni elok minta maaf lah Dosa-dosa yang kita buat Tuan-tuan bermain buat ngumat Saya mewakili diri saya dan keluarga InsyaAllah akan menunaikan Ibadah haji pada tahun ini Kami akan berangkat pada Sekian-sekian hari bulan Jadi saya dengan inilah Memohon jutaan kemaafan lah Kepada semua penduduk-penduduk kampung ni kalau ada lah salah silap saya tahu saya ada salah silap saya minta maaf satu orang pun mungkin ah ingat tak bah ni tak ingat pula dia biasa curi lembu korban kawan tu masa muda kawan tu buat seekor lembu ni cerita pak long ni cerita betul eh? seekor lembu dia buat kenduri dia nak buat korban lah korban akikah apa, apa apa sekok seekor lembu Nuri lah esok ni. Tak tahu pagi ni nak main sembelih. Lembu hilang lah kadang. Tak korang ajak belum. Tiba-tiba hak curi ni nak pergi buat haji-haji. Dia mankit. Aingat lembu aku orang tutuh dulu. Malu aku. Dia tahu. Dia tahu. Orang tahu tak kita nak pergi buat haji-haji? Tahu. Tambah macam lah ni pula Tentang ni. Bukan tengok orang tahu. Kita ada selfie pula. Ini trend baru pula ni, habaq kau orang boleh lah status selfie pula kita duduk di Mekah. Tak cukup dengan selfie tuan-tuan ni, hak toke-toke produk, tangkap gambar produk pula depan kaabah. Sampai depan kaabah ni pun dia nak berniaga lagi tuan-tuan ni. Huh. Ni dia ada angkat tangkap gambar depan kaabah. Nak buat apa dah? Nak promosi, nak habaq kata produk dia ni baik bau-bau baik baju yang minyak wangi sampai depan Kaabah ni tuan-tuan ni ha ni nak eh, dia kata saya tak meniaga tu dia bawa produk depan depan ini dia tangkap depan Kaabah dia tangkap depan Kaabah ni dia dia tangkap kemak ni Alhamdulillah produk ini sudah sampai ke Masjidil Haram punya tuan-tuan ni punya nak meniaga nak Abah. lagi orang tahu kata Ambi Mekah tapi ibadah puasa, siapa tahu? Saya nak tanya Pak Long. Ibadah puasa, siapa yang tahu? Kita puasa, siapa yang tahu kata kita puasa ni? Saya nak tanya tuan-tuan. Siapa yang tahu kata kita puasa? Siapa tahu? Tak tahu. Yang tahu hanya kita dengan Allah. Orang lain tak tahu. Dia tutup nasi dekat rumah dua mingguan. Dia keluar dia buat Bini tanya awak bang. Amui tak tahulah. Kuih tua lah kot. Nak posa pun. Teruk tak tahu Allah. Akbar. Allah. Duk lena. Anak duk bi. Mak kata jangan duk kacau pak yang tu. Teruk posa. Pada hepak mengantuk. Dua pingat dia tu Siapa tahu balong weh. Tu yang kata tu Allah Ta'ala nak bagi ibadah yang orang tak tahu di antara hang dengan Allah ya sama ada hang nak buat yang terbaik ataupun yang hang tak buat yang terbaik yang tahu hang dan Allah saja Ansah bin Sa'din radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal Inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan يدخل منه الصائمون يوم القيامه لا يدخل منه احد غيرهم يقال اين الصائمون فيقومون لا يدخل منه احد غيرهم فاذا دخلوا اغلق فلهم يدخل منه احد او كما قال متفق عليه Daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda Nabi kata kepada dia inna fil jannati baban sesungguhnya di dalam syurga itu ada satu pintu Nabi kata Sesungguhnya di dalam syurga ni ada satu pintu yang mana pintu tersebut yuqalu lahu ar-rayyan pintu tersebut nama dia Ar-Rayyan Nabi kata Dalam syurga ada satu pintu. Pintu di dalam syurga ni nama dia Ar-Rayyan. Ar-Rayyan. Pada hari kiamat nanti hanya orang yang berpuasa sahaja akan masuk ke melalui pintu ini. Akan ditanya di manakah orang-orang yang berpuasa? Lalu orang-orang yang berpuasa pun bangun. Selepas mereka bangun, mereka memasuki syurga melalui pintu ar-rayyan. Bila mereka masuk siap, maka pintu itu pun ditutup. Tiada seorang pun selain daripada mereka yang dapat masuk ke dalam syurga. Melainkan melalui pintu ini. Tuan, tuan Nabi kata dalam syurga ni dia ada pintu khas untuk orang yang berpuasa. Maknanya apa dia Pak Long? Orang yang berpuasa ni dia nak masuk syurga, Allah Ta'ala bagi kepada dia keistimewaan. Ada laluan khas mereka boleh masuk. Contoh tuan-tuan -tuan lah, tuan-tuan. Tuan-tuan nak pergi istana negara. Saya bagi contoh lah, istana negara. Bukan dia boleh main cerodong, pia Pak Long, eh, tahu tak cerodong. Celapak cerodong, pia bukan boleh lagu tu Pak Long, eh. Pintu ni khas untuk raja-raja Melayu. Untuk pemimpin-pemimpin dunia. Untuk Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri. Ketua Polis Negara. Dan sebagainya, Ni pintu ni. Ha ni pintu nama dua untuk bekas-bekas. Bekas Perdana Menteri. Ahli-ahli parlimen apa ni. Ha tambah yang kita ni. Orang kampung tak ada apa. Tak tahu pintu mana orang nak pergi masuk. Faham tak? Tak faham. Payah faham. Faham. Pak Long pi nak nak pi Mekah, Pak Long nak keluar negara pi ke LA, Pak Long weh. Pi ke Kalau kita hak jenis rakyat biasa Pak Long, dia masuk kot biasa tu, kalau VIP dia masuk kot bawah, dia masuk dia boleh rehat dalam bilik dulu. Ha, dia dalam bilik dia apa semua dia akan pi pula laluan khas bukan lagu kita tu Pak Long eh? Kita pula hak sama-sama kita ni, kita ni hak sama-sama. Hak kaya dia masuk laluan orang kaya. Dia tak pergi duduk kursi tegak duk tunggu kita lagu tu Lepas masuk dalam lounge dulu. Lepas duduk business class, duduk first class, ah masuk dia ada lounge Nak mentek darah apa makan, Mua peri. Nak kencing berak boleh, bukan lagu kita duk tunggu tu. Siap boleh lena lagi Pak Long oi. Beli air dia boleh elok bukan lagu kita paik mentak dak. Betul tak? Kita duduk berak tu. Orang beza tu. Pai, macam tak? Dia tembak kat dalam mangkuk tu. Ni dia duk menari kat dalam mangkuk tu. Cukup payah. Nak kencing cukup payah belum? Berak pula lagi nak kencing cukup payah. Nak duduk kat mana? Pahit duk kat belakang. Hak pahit kita duk kat depan. Dah ni bukan nak lolak, betul tak? Tentang dia tak nak naik kereta terbang lah pun. Dia duduk paik tu, dia duduk dalam mangkuk. Silap balik long, duduk pergi pulih, pulih tu. Kita pun duduk bongkok. Mana paik ni? Duduk raba-raba pulih-pulih. Piyung dia bagi betul-betul sepik mata. Basuh sebelah. Basuh sebelah. Tapi yang jenis duit banyak dia masuk lunch. Yang bisnes kelas tu. Hang duduk. Hang nak makan apa, hang, nak minum apa. Hang minum lah, semua duduk ada. Tak larat tengok-tengok ada dua jam lagi. Ada katik boleh lena. Tu nak abang beza, beza. Orang biasa, orang kaya, beza. Naik dalam kapal terbang pula nak masuk. Kalau first class, business class, dia ada laluan dia. hak macam kita economic class, laluan dia. Amrat tak banyak sikit. Itu yang pramugari panggil dulu. Yang mana yang ada anak kecil dan orang tua yang sakit, ha, minta untuk masuk dulu. Masuk pula duk susun beg duduk kursi pula dia kerah lah pak long ekonomi kelas ni. Tegak lagu tok kong duk dalam tu. 8 jam 8 jam boleh pabah pun sikit ya. Pinggang short habis. Tu nak abak ni dia keistimewaan. Orang yang nak yang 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 berpuasa dia akan masuk syurga ada laluan dia. Ada pintu dia yang khas. Inilah keistimewaan. Allah Ta'ala nak sambut hambanya yang sanggup berlapak, yang sanggup dahaga kerana dia keterangan puasa merupakan ibadah yang sangat besar pahala dan faedahnya ini yang kata puasa satu ibadah yang sangat besar pahala dia yang sangat besar faedah dia ibadat lain kita dikurniakan pahala di antara 10 hingga 700 pahala saja kita buat ibadat lain man ja'a bil hasanati falahu asyru amsalha satu kebaikan yang kita buat dibalas kepada kita balik sebanyak 10 paling banyak 700 ni dia apa namun pahala puasa dirahsiakan oleh Allah puasa Allah taala rahsia as-saumu li wa ana ajzi bi hampa puasa tu untuk aku kata Allah Aku saja yang akan balas berapa yang aku nak bagi dekat hamba. Allah Taala tak abang. Hal lain Allah Taala abang man ja'a bil hasanati falahu asyru amsalha. Tonton buat satu kebaikan, Pak Long buat satu kebaikan, Allah Taala balas balik kepada Pak Long 10. Tapi bila mai kepada puasa, Allah Taala kata as li wa ana ajzi Hampa buat, aku balahlah berapa aku nak balas. Tak payah aku nak terangkan apa. Sebab apa dia? Hampa buat ibadat tu pun dalam keadaan rahsia. Pahala yang aku akan balas pun dalam keadaan rahsia. Hampa buat ibadat puasa pun dalam keadaan rahsia. Aku balas pun dalam keadaan rahsia kata Allah. Aku akan balas dalam keadaan rahsia. Sebab hampa buat pun dalam keadaan rahsia. Ah oh, belum. Sebab tu ni yang kata Ramadhan ni tuan-tuan. Satu bulan yang kita... Saya semalam saya ceramah, saya sebut malam dalam ceramah saya. Kita nak sambut Ramadhan. Dalam bulan Ramadhan ni Pak Long, sebulan kita diwajibkan berpuasa. Saya nak tanya tuan-tuan, daripada lain ada 12 bulan setahun. 12 bulan setahun Pak Long. Muharram, Safar, Rabi'ul Awal, apa semua. 12 bulan. Tolong bawa mai kepada saya satu bulan yang sama dengan Ramadan. Allah mewajibkan kita berpuasa selama sebulan. Ada tak? Tak ada. Maknanya ini istimewa. Dalam bulan Ramadan ni pula Allah Taala nak lungguk ke semua kelebihan yang Allah Taala nak bagi kepada kita. Allah Taala nak lungguk ke semua dalam bulan Ramadan. Hampa gali, hampa ambil, hampa cari. Allah Ta'ala nak bagi benda yang Allah Ta'ala tak nak bagi kepada umat-umat Nabi terdahulu dia bagi kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam keistimewaan nak amba ambil lah ni kita nak masuk bulan yang istimewa Pak Long ni semua ni duk dengar dia-dia tahun dah cuma saya nak beli tiap lagi malam ni bagi peringatan kita nak masuk bulan yang istimewa. Yang dikatakan Ramadhan ni tuan-tuan, tetamu, tetamu. Yang kita kata Ramadhan ni tetamu. Allah tak sabar lah nak tunggu Ramadhan ustaz ni tetamu kita. Tetamu. Betul ke kan Ramadhan ni tetamu hang? Ya, hang orang yang beriman. Ya, hang orang yang bertakwa. Ya, bila hang yang beriman, hang yang bertakwa. Orang beriman, fali yukrim daifah dia kena memuliakan tetamu dia bila hang sebut kata hang ni orang yang beriman di antara ciri dan perangai orang yang beriman dia kena memuliakan tetamu dia hang kena memuliakan ramadhan kalau hang tak memuliakan ramadhan hang mampu eh? hang kena memuliakan ramadhan kena muliakan ramadhan bila tetamu nak main ni Pak Long, kita kena muliakan. Sebab tu nak muliakan dia ni dengan apa? Ni yang dia katakan, kita nak muliakan Ramadhan ni dengan apa Pak Long? Kita nak muliakan Ramadhan ni dengan ilmu. Dia mai kita sambut dia dengan ilmu. Sebab tu saya kata rugilah oh orang yang sambut Ramadhan ni dengan adat. Ugi sangat orang yang sambut Ramadhan ni dia sambut dengan adat dia tak sambut dengan ilmu. Rugi sangat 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 rugi orang lagu ni. Yang mana Ramadhan mai dia sambut Ramadhan dengan adat. Dia bukan sambut dengan ibadat. Dia sambut dengan adat. Ni Ramadhan nak mai pelong. Semalam kita sebut kita ni ada lebih kurang hari lagi ustaz kita nak sambut. lebih kurang campak be jabak mai kita bubuh 9 hari lagi tu lah. Sayyidina Ali karramallah wajhah wa radiyallah wa'an. Pernah satu hari dia sebut kepada para sahabat. Dia kata apa dia? Dalam kehidupan aku ni yang aku bimbang ada tiga empat benda. Selama dia hidup ni dia bimbang tiga empat benda Sayyidina Ali. Yang pertama. Dia bimbang apa dia Pak Long? Dia bimbang nak mati. Sebab dia takut persiapan tak cukup. Kita ni bimbang macam-macam. Macam-macam bimbang orang meniaga. Dia bimbang macam orang orang tetap negara dia bimbang, macam-macam bimbang kan kita ni bimbang, ha, macam tuan-tuan lah ni bimbang saya tahu tuan-tuan bimbang, bimbang ustaz nak berhenti berkata apa bimbang kan, tak tahu ustaz nak berhenti berkata apa ni ni nak berhenti dah pak Long ni dia kalau keber terbang ni, dia duduk kuih turun dah ni ni nak habis dah tejuk ni, sabar tak kebah pungkuk duduk dalam jam tu pun tak habis lagi pak Long ni, sabar tak Sayyidina Ali dia bimbang yang pertama bimbang nak mati sebab apa dia bukan bimbang sebab mati itu tak sebab persiapan bekalan yang aku nak bawa mati ni cukup ataupun tidak ni yang pertama dia bimbang Sayyidina Ali sebut di kalangan sahabat ni yang pertama aku bimbang sama ada aku nak balik ni aku nak bawa bekalan ni cukup ataupun tidak yang ni yang kena bimbang Pak Long Mati Pak Long tak payah bimbang. Mati Pak bimbang pun mati. Tak bimbang pun kena mati. Yang kata mati ni. Sampai dia masa dan tiba dia ajal. Kena mati. Dua. Bimbang yang kedua. Sina Ali kata. Yang kedua yang aku bimbang dalam hidup aku ni apa dia. Yang kedua aku bimbang. Bila mana aku buat ibadat. Setiap kali selesai buat ibadat dia akan bimbang. Bimbang sebab apa? Sebab dia tak tahu ibadat dia Allah Ta'ala terima ataupun tidak. Ini yang kedua. Sayyidina Ali bimbang. Kita tadi semayang maghrib. Saya tak mayang lagi. Tuan-tuan mayang lah. Saya tak mayang lagi. Tak apa lah saya boleh jemaah Pak Long jangan duduk jama'ah pula. Kita mayang maghrib tadi Pak Long. Berapa rakaat? Tiga rakaat. Dalam tiga rakaat tu, Pak agak-agak berapa rakaat yang Allah Ta'ala nak terima? Dalam tiga rakaat yang tuan-tuan semayang tadi ni, agak-agak berapa rakaat yang Allah Ta'ala nak terima, Pak Bimbang, bimbang, bimbang. Sebab tu ulama kata lepas semayang bawa dua perasaan al-khauf wal raja bimbang takut dan harap Allah Taala terima. Sebab tu Sayyidina Ali kata Setiap kali aku buat ibadat, aku akan susah hati. Aku akan bimbang. Sebab apa? Sebab takut-takut ibadat aku Allah Taala tak terima. Yang ketiga, yang dia bimbang dalam hidup dia apa dia Pak Long? Dia kata aku akan bimbang setiap kali aku nak sampai bulan Ramadan. Akhir Syaban nak sampai Ramadan aku akan bimbang. Bimbang apa dia? Bimbang sama-sama sama ada aku ni dapat masuk Ramadan ataupun tak dapat masuk Ramadan. Ni dia Pak Long. Ramadan kok mana pun kalau ikut tarikh kita ni, hari Selasa depan dia lah kalau ikut tarikh kalender lah. Kalau ikut tarikh kalender kita ni, kok mana pun dia mai minggu depan. Tuan-tuan, jangan bimbang Ramadan. Sama seperti mana tuan-tuan jangan bimbang bak raya. Raya ni Pak Long, kok mana pun Ramadan habis dia mai. Jangan duk bimbang. Ramadan habis Syaban dia mai. Lah ni sama ada kita ni dan ataupun tidak nak masuk Ramadan. Hak tu yang kena bimbang tu sama ada kita ni dan ataupun tak dan nak masuk Ramadan saya cerita banyak tempat dah tapi tadi saya tak cerita lagi saya nak cerita mampu pergi orang kata um, duk ulang benda sama mampu pergi tak lah. bukan semua orang dengar saya tahun 2022 Pak Long tahun 2022 ada satu orang bekas pegawai takbir daerah di Kedah ni KCS. Dia Datuk dia main jumpa dia. Dia main jumpa dia di pejabat. Dia bagi sumbangan untuk iftar jama'i. Untuk pelajar tahfiz dan anak-anak abad datuk tutup pondok kami ni. Dia kata nak Ustaz buat lah. Dia kata saya membuat. Lalu dia tanya kepada saya, Ustaz, ada tak duk buat program ke iftar jama'i yang besar-besar? Enggak ada tak bulan Ramadhan ni? Saya kata, ada tiap-tiap tahun kami akan buat untuk nuzulul quran Ha, dia kata, yang tu duk buka puasa apa, apa semua. Saya kata, sekali dengan murai apa, target lah, tiga parti orang. Okey, dia kata, Ustaz, yang tu tahun ni saya buat. Saya kata, saya akan arrangekan catering apa, apa semua buat main. Saya kata betul ke dia tu? Ah, betul dia ya, tak? Saya kata tu dengan duk lupa pula. Mau dia tu lupa duk kedah buah kurma dengan air suap dengan kami baru betul-betul sunnah. Gak bodoh lagi. Saya ada kita tak iring siapa dia duk harap ke dia tapi dia buat lupa mampoi. Duk tutup buah kurma dengan air masak tu lagi. Saya kata tu dengan duk lupa pula. Ah Allah. <tuh."> dia kata insya-Allah. dia kata kat saya, ustaz, dia kata tahun ni best saya ni ustaz. Saya rasa best sangat tahun ni. Saya tahu ada tu dia kata sebab 2 tahun dah kita 20, 20, 20, 21, Kita tak boleh nak buka puasa apa semua ni. 2020 20 lagi tak boleh buat apa. Tutup terus masjid. Betul tak? Tutup terus masjid. PKP ya. 20 21, kita boleh semayang tapi dia mai tengah-tengah tu kek okay, duk nak naik balik ada mula nak kacau balik dan macam tu tu iftar jama'i more apa tak leh macam tu tak leh tak leh kita pun tak kerti macam tu Semayang ramai-ramai apa? Makan tak boleh ramai-ramai. Makan tak boleh ramai-ramai. Tapi keluar masjid, motor pergi dekat-dekat. Saya, saya abang betul-betul kat tuan-tuan. Hak SOP, COVID tu, sampai lah saya tak ada fikir. Naik Aita, kita dengan bini kita. Kita duduk depan, rebak bini tak boleh duduk tepi, dia kena duduk belakang belah kiri. Betul tak? Tolong. Ingat tak? Tapi balik rumah, tidur sekali. <laughs> naik kereta, laki duduk belah deriba, bini duduk belah kiri. Betul tak? Betul tak? Balik rumah, tidur sekali. Saya tak reti fikir. Siapa abang betul, saya tak reti fikir tu. Macam saya nak naik ke batang Duduk dekat airport ni dia pangkah kuat atas kursi tu berselerak tak duduk sekali. Penjarakan sosial. Kita pun duduk. Tapi naik-naik kapal terbang duduk sebelah. Saya tanya pramugari tu, saya kata ni saya nak tanya, saya tak faham. Nak dapat penjelasan dia kata ada apa ustaz? Bawah tu ustaz duduk jarak-jarak. Naik atas duduk rapat-rapat. Kok mana saya kata? Covid tak ada ke atas kapal terbang? Pramugari tu kata tak ada, dia tak beli tiket. Ah ha, betul juga. Saya duduk sorang. Pramugari dia pun tak tahu nak jawab gua mana dah. Dia kata tak kapal terbang Covid tak ada, sebab dia tak beli tiket. Saya pun biduk sengak atas kursi tu. Arah, ah, tunggu. Aku tanya elok-elok anda buat layak, dia buat yang buruk ke aku. Ah, masa tu SOP dia macam-macam. 2022, masa tu zaman apa nama Datuk M. Sabri, dia bagi dah. Pada 6 tahun tu dia buka dah. Hari <tuh> ah, kita boleh buat iftar jama'i pada semua. Dia kata, saya seronok tahun ni ustaz. Dah dua tahun kita tak boleh duk buka kursa ramai-ramai. Dua tahun kita ni duk kenal dengan SOP yang macam-macam. Alhamdulillah tahun ni saya seronok ustaz. Saya seronok sungguh-sungguh. Bukan -sungguh. saya nak dia Sungguh-sungguh seronok dia kata. Saya kata tak apa lah. Dia kata insyaAllah ustaz. nak. ni ustaz ambil lu buat. Dia ada buat lah. Masjid Nusura ni, surah ni, ma'at tafi ni. Dia ada buat lah. Dia ada buat. Lah. Dia bila selesai, bila tuan-tuan dia pun balik, tiga hari lagi nak masuk Ramadan, bini dia telefon saya, meninggal. Meninggal. Lepas mayang subuh, dia duduk atas kursi, dia duduk baca Quran depan TV tu. Lepas tu dia tak Quran, dia tidur. Bini dia pergi gerak-gerak, tak ada. Tiga hari lagi nak masuk Ramadan. Pak Long sebab tu saya kata kita kena buat plan Pak Long eh plan lah ni Pak Long kena ada 3-4 plan ni Pak Long plan yang pertama Pak Long Pak Long kena buat plan yang pertama kalau Pak Long dan saya lah termasuk semua ni kalau kita tak dan masuk Ramadhan apa yang kita nak buat ni plan yang pertama seandainya aku tak sempat masuk dalam Ramadhan apa yang aku nak kena buat Macam cerita datuk ni tadilah. Datuk ni dia dah nak masuk Ramadan. Tak ada. Tiga hari lagi nak puasa. Dia meninggal Dia tak ada masuk Ramadan. Tetapi ganjaran dalam bulan Ramadan. Dia sempat ambil ataupun tidak. Dia dah ambil. Ganjaran Ramadan. Dia dah ambil. Loh ni kita tak tahu Pak Long eh Ni dok lipok, lipok, lipok ni beseba ni. Tak tahu lagi ustaz eh dan tak dan masuk Ramadan. Ramadan kok mana? Minggu depan ni mai. Tak hari Selasa, hari Rabu, tak hari Rabu, hari Selasa, tak hari Selasa, Isnin. Hari dia mai kok tu. Kalau tengok kalender dia kata hari Selasa. Topong anak bulan tak tahu hari apa. Dia kau tu tak hari Senin hari Selasa, tak hari Selasa hari, hari Rabu. Main kau tu ya... Kau mana pun minggu depan dia mai. Kita ni, kita ni dan tak dan. Tak tahu. Sebab tu orang yang seronok dengan kedatangan Ramadan, Man fariha bidukhuli Ramadan haram Allah jasadahu ala niran. Dia kena buat persiapan. Seronoknya Ramadan nak ni, kena buat persiapan. Tu yang seronok yang betul Kalau nak ikut seronok, macam-macam seronok lah ada tu. Tu yang ada panggil beronok-ronok tu sebab tu lah. Kalau tanya orang ni, ah, seronok tak Ramadan? Allah Ustaz, saya abang betul-betul ke -betul, Ustaz lah. Lillahi ta'ala ni. Wallahi saya abang. Awak, saya paling sonok Ramadan tahun ni nak main Ustaz Pasal apa? Tiga tapak pada Ramadan saya dapat. Nak buat roti canai dengan tabak. Hat tu tak terpakai. Hat tu tak terpakai tu. Dia dapat tiga tapak pada Ramadan. Kawan duk jem tabak. Hat tu tak terpakai tu. Tanya awak tak lagi. Yang sonok nak Ramadan nak main adik. Budak Tafiz. Sonok ustaz. Awak saya dapat jadi imam tiga buah masjid depa kata satu malam 100 ingat kalau eh. <laughs> ingat kan, ingat orang ni. Apa ni, Imam Tafi pun mahai apa. Saya nak buat lagu ni lah tuan-tuan. Saya nak buat ni pandangan saya lah. Saya kalau tu Imam tu dia letak harga, saya tak setuju lah. Macam mana saya tak setuju Ustaz-Ustaz letak harga nak main kuliah. Saya tak setuju tu. Dia memanggil dia ni nak panggil imam terawih apa semua boleh. Tarikh kena boleh. Dia kata cuma nak abang lah nak. Standard anak satu malam kalau 8 rakaat satu eh. Kalau dua 20 puluh rokaat dua setengah. Hak tu saya nak abang kat pihak masjid, Tak hidup panggil tak apa. Tak duduk panggil tak apa Pak Long eh. Dia duat meniaga pula dah. Dengan tu imam ni. Tapi kalau pihak masjid suka rela nak bayar semalam 100 eh. Apa salahnya tuan-tuan? Dia mai jadi imam kat kita tu dia ingat senang ah nak tu. Sebelum dia nak mai petang tu kadang-kadang dia duk peterah Takut sangkut. Takut orang duk ingat. Tuan-tuan duk belakang pula tuan-tuan ni ingat nombor tu. Habis habis mai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Sapu-sapu muka. Teruk tu imam ni sangkut saja. Tuan-tuan nak -tuan jadi kaki hinya. Dia ni pun duk apa apa apa. 20 rakaat dia bawa kat kita tuan-tuan. Tak dia bagi kas seratih kat kawan tu. Dia pun bukan minta. Tak tahulah ni pandangan saya lah. Tuan-tuan nak bagi, bagi. Macam saya saya tak nak minta. Tuan-tuan nak bagi, bagi. Tak bagi, tunggu. Itu yang saya tuan-tuan. mau nak tengok bu giat tak betuk tu ha lah tu ada masjid dia rela dia nak bayar 100 tak nak ingat siapa budak tu benda tak nak minta jadi baginya ni nak berapa nak bayar Allah bagi oi bagilah dia mana naik motor dia mana naik kereta bukan dia mana naik buruk naik kereta naik kereta Minyak berapa ringgit? Tol berapa ringgit? Beda dia jadi imam berapa ringgit? Alhamdulillah lah tuan-tuan. Dia tak pernah minta. Dia tak pernah minta. Ni saya nak ni hak dia tak pernah minta. Bila tuan-tuan bagi, tuan-tuan nak ingat buat apa? Macam tuan-tuan buat kuliah 30 malam. Ui minyak ono, Ui banyak ribu. Ui nak kena bayar ustaz. Ustaz minta ke? Tak. Hang nak bagi? nak ingat apa? Hang nak ingat apa? Kadang-kadang tentang yang tentang duk bagi tu tak ada nak guna eh. Si abang betul ya. Eh? Tak ada nak guna. Anu ha, ada pulih steering. Kena bayar. Mau tak bayar dia pulih pi kot lain. Ha. Minyak kereta tol campur dengan ada bawa kereta. Celah-celah tu masa duk pi mai duk on the way nak mai dia tahu tak? lapak lapak. Ha? Ustaz tak asal lepak. Ha lepak mati. Oh dia tak ni, tak ni. Dia, dia dia kacau mata ni. Dia keruk-keruk ni mata dia turun dia tak. Ah, turun makan. Dia ingat dia nak cicah lah, kopi o oh, dengan buah hulu. Tak ada. Balong chop dia bagi. Chicken chop. Chicken chop. Dia tutuh chicken chop. Nak buat lagu dia, dia nak tolak kita. Kena, kena, kena. Bos mingan. Oh, lah. ni clear juga Pi mata je berat juga ni dia kata. Sampai mai kuliah ke degong ke degang balik. On the way balik lagi. Dia kata nak ustaz kalau kena sup-sup bosok No. Nak kata apa? Tanda nak kata apa? Kalau kena sup-sup syok ajum. Turun-turun tengok-tengok tiga mangkuk sup ekor pedih mata kita. Tak ada depa ni kita pula pedih. Tak, saya nak abang tentang kadang-kadang orang duk kata ni, ha duk bagi 2 tiga ratus kat ustaz ni dia duk kata apa? Banyak apa? Tu dah abang. Tu kala esok pula pergi kuliah. Ha dia kata hari ni tak mau tak nak pi pun tak mau berhenti, balik pun tak mau berhenti kenyang. Alhamdulillah. Kita pun boh minyak 100, puluh 50, lima puluh Dapat jaguh hati 200, ada lagi lah Elok-elok balik serak jalan pula tuan tuan kena kena tayar pecah pula pergi lagu tu. Sebab tu ustaz tak pernah minta, tu imam tak pernah minta, hang nak bagi, bagi. Tapi kalau nak bagi sari seratus dekat imam terawih, sampai riuh dalam TikTok, sampai riuh dalam Facebook, tak betul kot tuan-tuan. Saya nak abang nak tak betul kot. Budak ni tak pernah minta. Tok Imam ni tak pernah minta hampa duk bincang sama-sama AJK -sama hampa lepas tu hampa duk keluar oh baru ni tak kami mesyuarat tengok dalam retai tu tu imam terawih 3000. ribu lah tak payah ambil imam terawih hang hak ingat tu baik jadi imam hang hak ingat tu hang hang ingat tu ke pepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepep niot tu go dia tu go dia, dia selak pula sebelah sini tu dia ustaz tazkirah 9000 lah tak payah dah hendak ingat lagu tu hang jadi imam hang bagi kita tazkirah sebulan tu hang nak punya ana habang hang kan ikhlas kena Allah tak ada ambil apa jadi ini semua benda nak ingat tuan-tuan bukan orang minta pun. Ha ni duk mula beletiak ni. Tak habis lagi kita jual ni. Duk beletiak. Kita seronok dalam Ramadan nak mai. Sebab tu saya minta kepada tuan-tuan lah ni tuan-tuan, kita sambut Ramadan ni dengan ibadat. Dia mai kita sambut dia dengan ibadat. Tak mau kita masuk dan sambut dia dengan cara adat. Allah akan mengurniakan pahala puasa sebanyak-banyaknya. Tanpa dapat dihitung oleh makhluknya. Orang yang berpuasa, Allah akan balas pahala puasa dia sebanyak-banyaknya. Tanpa hampa boleh menghitung banyak mana. Kerana puasa itu separuh kesabaran. Allah Ta'ala berfirman. أَعُوذُ billahi مِنَ الشَّيْطَانِ innama إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ sesungguhnya orang-orang yang bersabar akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira banyaknya siapa yang bersabar Allah Ta'ala akan balas sebanyak-banyaknya puasa bukan sekadar menahan lapak dan dahaga saja tetapi perlulah juga menjaga seluruh anggota daripada melakukan dosa yang ni kata puasa yang sebenar bukan takat tak makan bukan takat tak minum kena jaga keseluruhan tubuh badan kita daripada melakukan dosa Lah ni tuan-tuan ni lima minit lagi saya mandi tuan-tuan buat muka nak mati dulu tu ni dia nak mandi dah ni nak habis dah tinggal dua perenggan lagi kita mandi ya? dah abang tuan lima minit lagi kita mandi tak mandi tuan-tuan main tutup mic saya boleh lima minit lagi tuan-tuan Lah ni kita puasa cantik dah tuan-tuan tak makan tuan-tuan tak minum tetapi tuan-tuan, kadang-kadang bila kita keluar daripada Asak, Maya Asak, masjid ni kita keluar, pergi badan Ramadhan. Tani kat mana badan Ramadhan? Belah ni, ha? Pergi badan Ramadhan. Tengok aduk jual gulai kepala ikan tu Allah pakai seluar ketatnya. Aduk meniaga nasi Arab, Allah baju ketatnya. Mana ada pahala yang kita jaga daripada subuh tadi ni. Sampai bila nak jadi lagu tu, Pak Long? Tengok Allah ketaknya baju. Nak buat lagu mana, Pak Long? Sabar salah kita ni. Nak tengok berdosa, tak tengok barang baik. Ini ha, masalah kita, tahu ada je saya orang geladi tu, Allah seluar dia tu mau dia nak kancing tapingan tu lompat seromah, baru lepas dia nak londih tu, minyak gerih setung lomok tu, baru boleh ketih keluar bini pun heran hari-hari saya yang geladi lelaki aku ni bini dia duduk sembang dengan mak mentua mak lelaki dia, mak nak tanya lagi Keturunan nak mak ke keturunan roh pak ni ada ke kat atas ni kora-kora apa ada Mak dia kata. Mak dia kata depa yang tanya gitu. Daklah. Abang Mat ni saya nak kelayak di kot-kot lah keturunan mak ni ada kora ke. Keturunan roh pak ada keturunan kora Dia jadi sungguh saya nak tu mak. Laki dia kata hanya dengan duk halang aku beli aku bukan guna duit hang. Daklah bang bukan nak halang. Hak dalam ti tu beberapa berapa ketuih duk ada tu. No. Haram tak buka beli balik bos dalam tiai. Balik bos dalam tiai. Berketi ketui tengok keladi dalam tiai tu. No. Dia kata Dak, tak ada. Aku tang beli tetap beli. Makan tak makan belakang cerita. Cek ceng ada je tengok keladi tu janda nak seorang. Haram je dah semua kata orang tua ni. pakai ketat lagu tu. Mau tengok ke tu tak percaya. Oh. Pi badan Ramadan ekor saban jadi saban ekor ulang ni dia mengedik tuan. Sampai bila? Ambil ha, tonuk tajuk ni. Dia kot mana pun dia kena sembang. Bagi janda kat dalam kuliah baru dia ada karan. Kan? Tak sembang, kuliah malam tu kurang. Dak kot mana saya nak tanya tuan-tuan. Nak jadi Ramadhan kita ni kot mana? Sampai bila? Kalau kita hanya tak makan, kita hanya tak minum. Tak makan, tak minum. Tak makan, tak minum. Tak makan, tak minum Sampai bila? Oleh orang yang berpuasa pada janat Allah. Mereka yang berpuasa dalam peperangan. Mereka sanggup berlapak dan dahaga walaupun sibuk dengan menghadapi musuh seperti yang berlaku dalam peperangan Badar Al-Kubra. Mereka mendapat pahala yang besar yaitu satu hari berpuasa pada jalan Allah akan dijauhkan mukanya daripada neraka 70 tahun. Namun jika puasa itu akan menyebabkan tewas kepada musuh Allah pada ketika itu mereka wajib berbuka puasa. Ini perbahasan ulama dalam hukum berbuka puasa. Pintu Ar-Rayyan, disediakan kepada orang yang rajin berpuasa perdu dan sunat seperti puasa Isnin dan Khamis puasa tiga hari dalam sebulan puasa Tasu'a Ashura dalam bulan Muharram puasa pada bulan-bulan Haram puasa Arafah Nisbu Syahban dan sebagainya Ar-Rayyan artinya meminum air hingga puas dan hilang dahaga di dunia mereka sanggup berlapak dan dahaga maka di syurga mereka akan dihidangkan dengan beraneka makanan dan minuman mereka akan mendapat dan menikmati sepuas-puasnya sebab hampa sanggup berlapak dan dahaga di dunia kerana Allah balik di sana Allah akan layan apa sehabis-habisnya wallahu alam lepas raya kita sambung pula pada hadis yang ke-10 bulan depan kita mai tazkirah zuhur insya-Allah wallahu alam Sebelum saya tangguh macam biasa lah pak lorna Lepas maya ansyah tadi Pak lorna tengok dekat pintu-pintu keluar Ada tabung-tabung besi tu Tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Aryada untuk anak-anak yatim Fakir miskin dan pelajar-pelajar Tahfiz, tuan-tuan boleh letaklah sumbangan tuan-tuan di luar sana Dan siapa yang nak dapatkan Produk top koko boleh dapatkan di luar sana InsyaAllah a'lam bismillahirrahmanirrahim Allah manfa'na bima'allamtana Wa'alimna mayunfa'una Wa ma rizukna ilma yunfa'una Wa zidna ilma a. الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال اهل النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته